السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل من لساني يفقهوا أما بعد kita sama balik kitab kita ni sahih fiqh في أبو مالك sunnah بن Abu Malik Kamal bin as Salim dia ada Malik Kamal bin Macam hmm, bab Kita habis dia dia. Kita pergi pada bab jual beli. Kita bab buyuk. Ataupun jual beli lah. Okay, definisi, definisi jual beli lah. Kata al-buyuk adalah bentuk jamak lah. Jamak dari kata baik. Uh, Ba'ayah baik lah. Uh, ya, gitulah kata ba'i adalah bentuk masdar. Uh, sebenarnya masdar tidak boleh dijadikan sebagai bentuk jamak. Nama dalam hal ini dijadikan bentuk jamak sebagai perhatian akan banyaknya ragam dan jenisnya ini banyaknya ragam dalam teks seksi jual beli Secara bahasa jual beli berarti mengambil sesuatu dengan memberikan sesuatu sesuatu katilah tukar ganti atau sistem barter panggil Di mana mereka orang-orang mengambil barang jualan dari lengan yang dihulur ke dihulurkan kerana keduanya saling menjul, menjulurkan menghulurkan lengannya Syarah Syarah Muntahir Baik dengan tujuan kontrak jual beli atau saling menerima dari harga dan barang yang disepakati. Tafsir tafsirunanya. Sedangkan makna jual beli menurut istilah para ulama berbeza pendapat dalam mendefinisikannya. Namun sedikit sekali definisi yang komprehensif, yang lengkap yang mencakupi seluruh maknanya. Mungkin definisi yang paling lengkaplah bahawa jual beli adalah tukar menukar barang, sekalipun masih dalam jaminan atau manfaat yang diperolehkan seperti jalan atau melintas di rumah yang sepadan dari salah satunya yang bersifat tetap permanen tetap tanpa ada unsur riba dan bukan pinjamannya disebabkan dalam definisi tukar-menukar barang yang dimasukkan dengan barang adalah setiap bahan material yang boleh dimanfaatkan bukan kerana hajat atau keperluan mendesak seperti emas, perak, gandum kerumah, garam kereta, prabu akar harta yang dapat yang tidak boleh dipindah dari satu tempat ke tempat lain seperti tanah dan rumah dan lain-lain lagi ya. Maka, lah ya, dah. Disebutkan dalam definisi sekalipun masih dalam jaminan. Maksudnya akad kadang-kadang terjadi pada barang tertentu dan terkadang juga pada barang yang masih dalam jaminan. Apabila saya mengatakan saya menjual buku ini kepada mu dengan menukar buku ini. Maka ini namanya menjual barang tertentu dengan barang tertentu lainnya. Tukar-tukar bagalah. Apabila saya mengatakan saya menjual buku ini kepadamu dengan harga sepuluh rial, maka ini namanya menjual barang tertentu dengan barang <coughs> dengan wang, urusan barang tu wang yang masih dalam tanggungan di, di tangan orang lain. Hal itu meliputi menjual barang yang masih dalam jaminan ini tanggungan dengan barang yang masih dalam tanggungan orang lain. Disebutkan dalam definisi manfaat yang diperbolehkan, yang menukar harta dengan manfaat diperbolehkan seperti menjual jalan di rumah. Oleh <coughs> kerana itu mengecualikan barang-barang yang diharamkan manfaatnya seperti seruling dan alat-alat muzik lainnya. <coughs> Disebutkan dalam definisi bukan kerana hajat atau keperluan mendesak mengecualikan benda atau hewan yang boleh dimanfaatkan. Kerana keperluan mendesak atau darurat seperti bangka yang dimanfaatkan oleh orang yang terpaksa atau manfaatkan anjing yang berburu kerana adanya keperluan yang mendesak. <coughs> Disebutkan dalam definisi dengan salah satu yang sepadan dari salah satunya Maksudnya tukar menukar harta benda sekalipun masih dalam tanggungan Atau manfaat dengan yang sepadan dari salah satunya Disebutkan dalam definisi yang bersifat tetap permanen Maksudnya dalam tukar menukar ini bersifat tetap lah Sehingga mengecualikan dalam bentuk sewa lah Memang betul pindah milik teguh lah Bukan apa Sementara macam sewa lah Bukan lah Disebutkan dalam definisi tanpa ada unsur riba maksudnya bahawa riba tidak disebut jual beli meskipun ada unsur tukar menukar. Kerana Allah Ta'ala telah menjadikan riba bahagian dari jual beli dan bahagian sesuatu itu. Bukan berarti kewujudan dari sesuatu itu sendiri dia. Allah Ta'ala firman, wa halallahu al-bay' wa harrama riba. Pada Allah telah menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba surah Al-Baqarah surah kedua ayat 275. Disebutkan dalam definisi, definisi bukan pinjaman maksudnya selain pinjaman. Kerana pinjaman tidak boleh disebut jual beli meskipun ada unsur tukar menukar dalamnya. Hal ini kerana baik memberi pinjaman maupun peminjam tidak berniat untuk ber, bernegosiasi untuk tukar bagilah. Dan pemberian pinjaman hanya bermaksud mempergaulinya dengan sebaik sementara peminjam bermaksud menutupi keperluannya. Oleh kerana pinjaman itu bukanlah akad jual beli. Ha, ia bukan akad jual belilah. tapi Di dia akad pinjain pinjam lah. Pinjam ni bayar. Lepas ni dah. Hukum jual beli. Para ulama sepakat bahawa hukum jual beli adalah boleh. Dasar hukum atas kebolehan jual beli ini disebutkan dalam Al-Quran As-Sunnah. Ijma' dan uh, logiknya. Akal, logik. Akal, logik, akan. Ada pun, ada pun dalil dari Al-Quran antara lain. Firman Allah Ta'ala. Wa ashidu iza taba'ya'atum. Dan ambillah saksi apabila kamu berjual beli. Surah Al-Baqarah, surah kedua, ayat 282. Firman Allah Ta'ala. Wa halnallahu al-bay'u wa harramar riba. Padahal Allah telah menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba surah Al-Baqarah surah kedua ayat 275. Firman Allah Taala ya ayuhal ladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takun tijaratan an tarad minkum. Wahai orang orang beriman janganlah kamu saling memakan harta sesamamu dengan jalan yang batil tidak benar. Kecuali dalam perdagangan yang berlaku atas dasar suka sama suka di antara kamu surah An-Nisa surah keempat ayat 29. Adapun dal dalil-dalil dari as-sunnah ada antara lainnya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam al-bay'ani bil khiyar ma lam yatafarraqa Kedua -dua, dua belah pihak dalam berjual beli, penjual dan pembeli memiliki hak khiyar, hak memilih antara meneruskan jual beli ataupun membatalkannya selama keduanya belum berpisah. Muttafaqun alaih Bukhari Muslimnya. Di, yang kedua dia yang keluar dia keluar diriatkan dari Abdullah bin Umar radallahu anhu ma dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda la bai la la ya bai' ba'dukum ala ba' ba'i ba'd Atidak di, diperkenankan sebahagian dari kalian men melakukan jual beli atas transaksi jual beli yang sedang dilakukan oleh sebahagian yang lain eh? Hadithah, so, Hadith Hana so hadih waqur muslimin yang ketiga dan yang ketiga diriwayatkan dari juga dari Abdullah bin Umar bahawa seorang lelaki melaporkan kepada Nabi SAW alaihi wasallam bahawa dirinya ditipu dalam sebuah transaksi jual beli. Maka beliau pun bersabda idza ba'ta fa la khilabah. Jika kalian melakukan jual beli maka katakanlah jangan ada penipuan. Muttafaqun alaih hadis riwayat Bukhari Muslim. Dalil ijma' kaum muslimin telah sepakat atas diperbolehkannya jual beli. Dalil logik akal Ya, logik akal Hikmah yang menuntut keberadaan jual beli sebab seorang memerlukan sesuatu yang ada di tangan pemiliknya. Daripada umumnya tidak ada jalan tukar menukar kecuali melalui ganti. Dengan diperbolehkannya jual beli akan menghantarkan tercapainya tujuan dan terpenuhi sesuatu yang diperlukan. Al-Mawsu' al-Fiqih al-Kuwaitiyah dan ikhtiarat Ibn Qudama al-Fiqih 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 al fiqih al fiqih al fiqih Okay, anjuran untuk mencari dan memakai rezeki yang halal serta ancaman mencari rezeki yang haram. Di antara memakan eh, dan memakainya di antaranya tersebut dalam hadis-hadis berikut. Diriwayatkan dari Miqdam bin Ma'di Karib. Nabi SAW uh, eh, ber, beliau bersabda, "Ma ahadun ta'aman qattu khairan min ay ya'kula min 'amal yadihi wa inna wa inna Nabiyallah Dawud alaihi salam kana ya'kulu min 'amal yadihi." Tidak ada makanan yang dimakan oleh seorang yang lebih baik daripada yang ia makan dari hasil usahanya sendiri. Sesungguhnya Nabi Yulah Dawud Salam makan dari hasil usahanya sendiri. Hadis sahih hadir wa'ad Bukhari. Diriakan dari Az-Zubair bin Al-Am, ia berkata Rasulullah SAW bersabda, La ayya khuza ahadukum ahbulah bihuzmatin min hatabin ala zahri fa faya, -faya bi'aha fa yakufallahu biha wajahahu khairullahu min ayyas ala ay min ayas alan nasa atauhu au mana'uhu. Sesungguhnya jika salah seorang dari kalian mengambil tali temalinya, lalu ia memanggul seikap kayu bakar di atas punggungnya. Kemudian menjualnya hingga mencukupi keperluan dirinya, maka hal itu jauh lebih baik baginya daripada meminta-minta kepada orang-orang. Baik mereka memberinya atau tidak memberinya. Hadis sahih hadis Bukhari. Diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu ia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Inna Allah tajibun la yaqbalu illa tajiban wa inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin fa qala ya ayyuha ar-rusul kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'malun alim wa qala ya ayyuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum Sesungguhnya Allah Maha Baik dan Dia tidak menerima kecuali tidak menerima kecuali yang baik sesungguhnya Allah Ta'ala memerintahkan pada orang-orang mukmin dengan apa yang diperintahkannya kepada para rasulnya Lalu dia berfirman, wahai para rasul, makanlah dari makanan yang baik-baik dan kerjakanlah yang saleh. Sesungguhnya aku maha tahu apa yang kamu kerjakan. Surah Al-Minun, Surah ke-23, ayat 51. Dan dia berfirman, wahai orang beriman, jangan makanlah dari rezeki yang baik yang kami berikan padamu. Surah Al-Baqarah, Surah ke-2, ayat 172. Kemudian beliau menyebutkan tentang ehwa seorang lelaki yang kelihatan dari perjalanan jauh dengan rambut yang kusut masanya berdebu dan acak-acakan menengadahkan kedua tangannya ke langit saya berkata wahai tuhanku wahai tuhanku namun makanannya haram minumannya haram pakaiannya haram dan ia pun disuguhi dengan yang haram lalu bagaimana doanya akan dikabulkan hadis hasan hadis Orang muslim dan tirmizi anjuran mencari rezeki di pagi hari diriwayatkan dari sahar bin wadah al-ghamidi ia seorang sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa Rasulullah SAW bersabda Allah mbarik li ummati fi Ya Allah anugerahkan keberkatan pada umatku pada pagi hari Jadi Nabi SAW berdoa supaya berkat Okey, usaha cari maki pagi lagi dah Dahulu jika Rasulullah SAW mengirimkan pasukan atau tentera Beliau selalu mengirimkan mereka di waktu pagi Dan sahar perawi hadis ini adalah seorang pedagang Ia biasa mengirim kafilah pada dagangannya pada pagi hari Dan keberkahan pun ia dapat ia menjadi seorang yang berjaya dalam banyak harta. Hadis sahih hadirat Abu Daud, At-Tirmizi, Ibn Majah dan Ibn Hibban. Ini nego nak suruh berkat, nego pagi hari dah. Biasanya tak perai dah, tak perai dah. Tak perai saya, tak perai agar apa pun. Banyak pilih dia ada orang duduk negerinya PKP pergi pot dia banyak lagi dah. Jadi pagi hari tu lagi berkat dah. Okay. Anjuran berlaku sederhana dalam mencari rezeki dan gaya hidup. Bukan sekadar cari rezeki Kena senangnya ni Gaya hidup pun Kadang-kadang tak cukup piti ni Kerana gaya hidup uh, mewah ni Tak betul tak, tak cukup Piti tak Jelaskan dari Abdullah bin Sarjus Bahawa Nabi Alaihi Wasallam bersabda As-samtul hasanu Wattu Wattu adatu Al-wal iqstisadu Juz'um min arba'atin wa isyirina Juz'um min al-nubuah Penampilan yang baik Kelemah lembutan dan kesederhanaan adalah salah satu bahagian dari empat puluh bahagian sifat kenabian. Ada sahasan dari Termizi dan Abu Daud. Penampil baik, lemah lembut, sederhana ha. Jadi antara sifat Kenabian, jadi segala perkara Kita kena sederhana lah lembu, lembu, Dan lemah lembut, dan penampil yang baik ha. Juraikan dari Jabir Bahawa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda La tas tabati'u rizqa Fa innahu lam yakun abdun Yamutu hatta yablughahu Akhiru rizqin huwa lahu Fattakullah Fa ajibinu fit talabi minal halal Wa tarqil haram Janganlah kalian memperlambatkan rezeki. Sebenarnya, seorang hamba tidak akan meninggal dunia sampai dia cepat rezeki. Dia tak akan capai rezeki terakhir yang diperuntukkan baginya. Jadi kita tetap tu. Rezeki banyak mana, banyak mana. Makan pun banyak mana, banyak berapa kilo. Semua makanan kita ni cukup-cukup dah. Kalau tak siapa habis makanan rezeki kita tak akan mati kita dah. Maka perbaguslah dalam pencariannya. Yang ni dengan pengambilan yang halal saja dan meninggalkan yang haram. Hadis saya hadirat ibn Hibad al-Hakim. Jadi kita jangan. Nah, jangan itulah jangan kita buat benda haram eh? dalam mencari rezeki nak. Sebab benda tu telah ditetapkan oleh Allah SWT Kita usaha yang terbaik nak. Eh? Anjuran permudahkan dalam jual beli, memberikan pinjaman dan menagih hutang. Kena suruh mudah lakon nak. jangan kita buat payah nak. Diriwayatkan dari Jabir bin Abdullah bahawa Rasulullah SAW bersabda, "Rahimallahu 'abdan samhan idza ba'a samhan, idza ishtara samhan, idza iqtada." Allah mengasihi seorang hamba yang bermurah hati saat menjual. Dia tidak payah mana dah. Bermurah hati jika membeli. Dan bermurah hati saat menuntut bayaran. Ini yani, penagih hutang pun dia tidak uh, mendesak nampak dah. Hadis sahih hadir Abu Khari dan Ibn Dalam uh, darinya. Anjuran agar para pedagang bertindak jujur dan ancaman keras bagi mereka yang berdusta dan bersumpah palsu. Jurekan dari Hakam Hakim bin Hizam bahawa Rasulullah SAW bersabda, البيعان بالخيار ما لم تفرقا فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما وإن كذبا وكتما فعسى أن يربحا ربحا ويمحقا بركة بيعهما اليمين الفاخرة منفقة للسلعة ممحقة للكسب Kedua في حق dalam jual beli, penjual dan pembeli memiliki خيار khiar, hak memilih, melangsungkan atau membatalkan transaksi jual beli. Selama keduanya belum berpisah. Jika keduanya jujur dan berlaku terus terang. Tak, tidak ada susu. Nego betul susu. beli pun. Tak nipu dah. Maka tak sesi jual beli. Keduanya mesti, pasti uh, diberkahi dah. Dan jika keduanya saling menutupi dan saling berbohong. Kata kedala yang lagi. Orang nipu. Padahal tak ada. Dapat macam-macam. Badi nipu dah. Barangkali, barangkali keduanya dapat meraih keuntungan. Dan mahal itu menghapus keberkahan dalam jual beli keduanya. So, jadi tak berkah sama ada kita guna belah bari kita beli tu tak berkah mudah pun orang apa ataupun ah uh, ikutlah jadi tu ya, dia apa orang uh, okay, orang okay, beli duit dalam jual beli pun dia, dia guna hidup dia pun tak berkah dah uh, tak tak nampak nah, tak cukup sama berasa dah duit banyak tapi tak cukup dah palsu dapat membuat laku barang dagangan tapi menghapuskan keberkahan usaha ada sahih hadis Bukhari Muslim dan lainnya jadi berkah-berkah ni menyebabkan Muruh kita mudah beribadah, kita mudah jadi uh, sihat atau berbahagia kita macam-macam berkah ni nak. Ia tidak dalam satu sudut lah, banyak kawal. Tapi kalau nego tu, Bagi nipu, beli nipu, nego. Biasanya nipu, dia beli tidak berkah oh, perniagaan dia nak. Diraikan dari Abu Hurairah Da'ahu, dia berkata, aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, Al-Halifu Munafiq. Munafiqatun lisal'ati mamhaqatun lilbarakati. Sumpah palsu membuat laku barang dagangan tapi menghilang kekeberkahan. Hadis sahih dari Abu dan Muslim. Nah, dari Abdullah bin Abi Auf bahawa ada seorang lelaki menawarkan barang dagangannya di sebuah pasar, kemudian bersumpah dengan nama Allah. Padahal ia telah memberikan sesuatu yang tidak seharusnya diberikan dengan tujuan agar dapat menjebak seorang dalamnya. Ya pangkat orang okay, lain supaya beli Maka lah. turunlah firman Allah Taala innal ladzina ishtaru nabiyahu billahi إن الذين يشترون بعهد الله وإيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم الكيامة ولا يزكهم ولهم عذاب أليم Sesungguhnya orang-orang yang perjual belikan janji Allah dan sumpah-sumpah mereka dengan harga murah. Mereka itu tidak memperolehi bahagian di akhirat. Allah tidak akan menyapa mereka. Tidak akan memperhatikan mereka pada hari kiamat. Dan tidak akan menyucikan mereka bagi mereka azab yang pedih. Surah Nimran, Surah Surah ketiga ayat 77 Ada sahih ada hadis sahih al Bukhari je. Nah, jadi sini orang... okay. Tapi ayat Quran ke kau tak tahu lah ada kaitan hadis. Jadi orang okay, yang jual beli kan jadi Allah dengan sumpah mereka dengan harga murah dia. Jual beli bagi pun dia sumpah harga modal lagi apa ni tobat mu harga apa dah. Allah tidak akan menyapa mereka, tidak akan perhatikan mereka pada hari kiamat dan tidak akan sucikan mereka. Ha, tu jadi marah Allah marah sangat kepada orang dia bersumpah palsu kau sumpah janji belawak kau macam macam lah Keanjuran anjuran bagi para pedagang untuk bersedekah sebagai kefarat penghapus dosa atas perbuatan yang mungkin mereka lakukan seperti menipu, menyembunyikan cacat barang dan berpelaku buruk. Jadi orang negara ni, dia kena banyak sedekah lah baru berkat lah, muda negara dia laku dah. Lepas tu, dia ni kalau ada benda salah sikit, sekecek, uh, belawak sikit juga, moga -moga ke moga-moga diampunkan Allah SWT, dia berkati semula rezeki dia. Jadi kena sisihkan barang-barang yang uh, maksudnya sedekah supaya dia boleh diberkati semula uh, harta dia lah. Rasulullah SAW alaihi bersabda ya ma'syarat ma tujar innal bai'a yahduruhu al-lagwu wal halfu fashubuhu bis Wahai para pedagang, orang-orang ni nego ni. Sesungguhnya jual beli itu diliputi oleh perkataan sia-sia, kelalaian dan sumpah, maka campurkanlah ia dengan sedekah. Hadis sahih dari Ahmad Abu Daud dan Nasa'i. Jadi, tak nak ni banyak kadang-kadang terlajak lampau lampau Dek kadang-kadang jadi tim buku keliru ya dah. Panggil ada beluk sejadah apa doa makbu sejadah makbu doa saja. Jadi orang kata keuntungan agama dan kadang-kadang tidak gitu tak. Tapi tim buku keliru tu kadang-kadang kalau tak tahulah mungkin kadang-kadang setengah sudut menampau Jadi oleh sebab itu kita kena sentiasa bersedekah dah Maka kita nego terutama sekali untuk berkat Untuk beri kita ni Untuk hilang keberkatan kita sedekah Sebenarnya bukan nego saja Setiap kerja kita pun kena sedekah dah Kita kerja pun mungkin kita lalai Masa kerja buat kita Kita ngajar kita kerja kira Kita gap apa pun Ada kekurangan dalam kerja yang buat kita Tidak kata tidak perfect dah dah kita takut kurang berkat harta kita Cara dia Ha, bukan semata sedekah ke kilai ke sekolah ke apa Kita sedekah pada usus-usus pun. InsyaAllah sekurang-kurangnya sedekah itu boleh membersihkan harta kita. Lebih berkati harta kita Dalam redaksi lain disebutkan. Ya ma'asyarat tujar inna syaitan wal isma yuhduran al-bay' fashubu ba'i'akum ba'i'akum bis salakah. Wahai para pedagang, sesungguhnya syaitan dan dosa itu datang dalam proses jual beli dia. Saya tak nak jual beli pun syaitan mari dah. Maka campurkanlah jual beli kalian dengan sedekah. Fashubu bay'akum bis sadaqah. Campurkanlah jual beli kalian dengan sedekah. Hadis Hasan eh Hadis sahih Hadis Rat Tirmizi ni. Hadis sahih Hadis Tirmizi. Jadi kita ni kita mari ni, kita jual beli urusan biasa pun ada benda-benda yang saya tak dekat tengah ni. Sebab itu kita nak suruh berkat tidak ada kurang berkurang nak ada Uh, telus sikit-sikit sebanyak -sikit tu moga-moga Allah taala mengampunkan dosa kita dengan kita sedekah dah. <coughs> Anjuran untuk mencatat hutang, jumlah hutang yang tertunda penyebayarannya, saksi untuk pembayaran tempoh atau catatan hutang. Jadi apa-apa pun ajaran ajar ni kita mencatat dia. Mencatat ni lebih penting daripada mulut sebenarnya. Dia. Rekod, tanda. Dia. Sign ke apa dia. Benda ni rekod ini sebenarnya benda tu bukan kehendak putihnya bahkan kehendak Islam Islah suka mana suka-suka sangat kalau kita ni merekod jual beli dia. Kata ada ada isu gapo kak kita ke? Okay. boleh timbul balik lah dah. contohnya dalam ni kak guna resik lah. Resik tu salah satu bukti kita jual beli lah. Allah Ta'ala beriman. Ya ayuhalladzina amunu iza tadajantum jantum bidainin ila ajalim musamman faktubuh. Wahai orang beriman apabila kamu lakukan hutang piutang dalam untuk waktu ditentukan. Hendaklah kamu menuliskannya. Surah Al-Baqarah surah kedua ayat 2 terlebih kedua. Jadi kita minja. Cuba lah tulis dah. Biar ada rekod sikit walaupun benda tu kita kecek mulut. Kadang-kadang kita beli anak beranak, beli kereta anak beranak ke apa. Tapi kalau kita nak suruh berkat lagi molek lagi kita tulis biar ada juga ada berjanji tulis walaupun tak bawa ke bank ke apa, tak digesek ke apa. Sekurang-kurangnya kita ada tulis menulis ni lebih berkat. Diraikan dari Abdul Majid bin Wahab Dia berkata Al-Adda bin Khalid bin Hauzah berkata kepada ku Maukah aku bacakan di hadapanmu surat Yang ditulis oleh Rasulullah SAW kepada ku Aku jawab tentu. Ia pun mengeluarkan selembar surat kepadaku yang tertulis. Inilah barang yang dibeli Al-Adda bin Khalid bin Hauzah dari Rasulullah. Ia membeli seorang budak lelaki atau perempuan dari beliau yang tidak berpenyakit. Masih dalam tanggungan maupun bersifat keji. Transaksi dia beli antara seorang Muslim dengan Muslim lainnya. Masuk gapo. Ini cerita ni ada tulis Ini nak cerita dah. Dia beli hamba pun ada tulis sel. Nak belinya ada tulis sel. Itu terlambat. Rekod. al hari menjelaskan... Ah ya. Ah menjelaskan mencatat dan jual transaksi jual beli dianjurkan sebagaimana halnya mengangkat seseorang menjadi saksi akan tetapi hal ini hanya berlaku khusus untuk hal-hal yang mengandungi potensi bahaya motor. Bukan okay, semua jual beli ya kata dia. Ma jual beli hak benda besar khai, atau rumah ke ataupun ada unsur tak dia nak bayar ke pun dah. Adapun hal-hal yang potensi bahaya kecil seperti keperluan keperluan penjual bahan makanan ya. Eh penjual minyak wangi dan semacamnya maka tidaklah disunnahkan adanya saksi. kerana akak-akak ini sering terjadi sehingga memberatkan apa yang mesti mengakak seorang saksi. Iqlal sunnah karyanya juzuk kepala hari tujuh. Jadi jual beli habis besar lah. atau kereta gapa biar ada perjanjian je lah. konsep gapa akak gapa dah. Anjuran bersikap warak dan meninggalkan perkara yang syubhat. Dirakan dari An-Nu'man bin Bashir. Ia berkata, aku mendengar Rasulullah SAW bersabda. الحلال بين والحرم بين وبينهما مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس فمن اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعرضه وما وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه ألا وإن لكل ملك حمى ألا وإن حمى الله محارمه ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فإذا فسد فسد الجسد كله Sesungguhnya perkara yang halal itu jelas dan perkara yang haram pun jelas. Di antara keduanya ada perkara-perkara yang meragukan yang syubhat dipanggil Yang tidak diketahui oleh banyak orang. Barang siapa yang berkomitmen menjauhi perkara-perkara syubhat pun jauh Bukan benda hal yang benda syubhat pun jauh. Maka itulah membebaskan agama dan kehormatannya. Dan barang siapa terjebak dalam hal-hal yang -hal syubhat, seorang penggembala eh, dan barang siapa terjebak dalam hal syubhat, maka ia telah terperangkap dalam keharaman. Sebagaimana hanya seorang penggembala mengembala haiwan gembalaannya di tepi daerah yang dilindungi. Tepi pagar, di tempat terlarai. Hingga ia nyaris merumput di dalam tempat terlarai. Lah. Ketahuilah, sungguhnya setiap raja memiliki ketentuan-ketentuannya dan daerah ketentuan-ketentuan Allah adalah hal-hal yang diharamkannya. Ketahuilah, sungguhnya di dalam jasadnya manusia terdapat sekumpal darah yang jika ia baik, maka baiklah seluruh tubuh. Dan jika rosak, maka rosaklah seluruh tubuhnya. Hadis sahih dari Al Bukhari Muslim. Jadi uh, Jangan kita buat benda perkara yang syubah lah. Kalau ada ustaz balah dah Wakak hara kau Ada kata halal Ada kata harian, Ada kata makruh Kita Tambah-tambah orang -tambah lah, harian, Kata Kita tinggal lah Jangan dok tebih buat lah dah Dan kita risak wakak Gak apa-apa lah. contohnya Setiap perkara yang kira syubah Kita Orang okay bah Nego MLM gini boleh Ada kata harian, Nego Forex boleh Kata setengah kata tak boleh Jadi kita ni berhati-hati kita tinggal dulu lah. sehingga kita betul-betul yakin hujah yang paling kuat. Lah. Ha, kalau tidak mudah terjerumus dalam benda haramlah. Dia terlibat, ha jadi tak boleh apa yang tinggal lah. Tahun -tahun, kalau ustaz terlibat lagi berat. Ya ketonggak agama supaya jadi boleh dah. Ha, jadi kita betul-betul jauh Awal-awal lah. lagi jangan jangan -jang kita terlibat dah. Kita tak kita malu nak berhenti dah Anjuran mengingatkan Allah, mengingati Allah ketika di pasar atau tempat-tempat yang melalaikan dari mengerti Allah. جرائكة من أمر بن الخطاب الخطب رضاه بواسطة رسول الله صلى الله عليه وسلم برسبة من دخل السوق فقال <applause> لا إله إلا الله وحده لا شريك له له ملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير كتب الله له ألف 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 حسنة ومحا عنه ألف ألف سيئة ورفع له ألف ألف درجة Barang siapa yang masuk pasar dan berdoa, tiada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah yang tiada sekutu baginya. Dialah pemilik kerajaan dan pemilik segala puji. Dia maha menghidupkan dan maha mematikan. Dia maha hidup dan tidak mati. Di tangannya lah segala kebaikan dan dia maha kuasa atas segala sesuatu. Maka Allah menetapkan baginya satu juta kebaikan. Dia menghapuskan satu juta dosa. Serta mengangkatnya satu juta darjah. Hadis Hassan, Ahmad, Atul Mizi dan Ibn Majah. Sekala kalbun ini gini, hadis lemah atau palsu benarnya tapi hanya hasil dah pasal alfa alfinis newton jaga sebut nabi jaga sebut dah tapi tak apalah kira hadis ni ada sanad yang kuat juga lah. siapa boleh boleh siapa tak hasan dah hadisnya hadis riwayat uh, Ahmad Tirmizi dan Ibnu ancaman terhadap tindakan pengu pengurangan takaran dan timbangan ya maksudnya ada tipu lah dah itu ka ya timbang timbang tak cukup organo ada kaedah dia jadi penipu dah Diriwayatkan dari Ibn Abbas ia berkata ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam datang ke Madinah, penduduknya adalah orang-orang yang paling buruk dalam hal timbangan. Oh gitu cerita dia. Lah. Masa sebelum datang ke Madinah tu, orang okay, Madinah ni nego ni main cakap tinggi dah. Main tipu sikit dah. Lalu Allah Ta'ala menurunkan firman-Nya, "Wailul lil mutaffifin." Celakalah bagi orang yang curang dalam menakar dan menimbang. Surah Al-Mutaffifin surah ke-3 ayat 1. Setelah itu mereka pembaguskan dalam melakukan timbangan hadis hasan, hadirul Ibn Majah dan Ibn Hibban. Nah, jadi, orang berdina hasa dulu pun. Uh, tidak, itulah ada ada benda yang tidak ada dalam timbang. Eh? Tapi lepas tu mereka pun, dari tu ayat Al Quran kita, mereka pun beringat dan mereka jaga daripada berlaku ketidakadilan. Ketidakadilan. Ancaman terhadap tindakan kecurangan dan ajaran untuk saling nasihat menyesati dalam masalah jual beli. Juraikan dari Abu Hurairah radhiyallahu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wa man ghashshana fa laysa minna Orang siapa yang mencurangi kami Tidak berlaku jujur, curang Maka ti, ti, dia tidak termasuk golongan kami Hadis sahih hadis orang muslim Jadi nego apa Kalau dia ada hak nipu, tidak oh betul Dan juga kereta, khaita, kereta dia ada punuh ni ada masalah tentu dia tak royak dari susu dak. Mau kita tahu jadi itu pun tidak berkat nego. Dirakan juga dari Abu Hurairah bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghampiri tumpukan bahan makanan lalu beliau memasukkan tangan beliau ke dalamnya. Dan jari beliau menyentuh sesuatu yang basah. Dia pun bertanya, "Ma ya sahibat ta'am?" Apa ini wahai penjual makanan yang menjawab ia basah akibat terkena hujan? Wahai Rasulullah, Rasulullah sallallahu bersabda, "Afala ja'altahu fawqa ta'am hatta yarahu an-nas man ghashshana fa minna?" Mengapa engkau tidak meletakkannya di bahagian atas makanan sehingga dapat dilihat oleh orang-orang? Barang siapa yang mencurangi kami, maka dia tidak dapat, dia tidak termasuk golongan kami. Hadis sahih hadirat Muslim Abu Daud, Tirmizi dan Ibn Majah. Jadi makanan di bawah dia capur dah. Capur antara yang makanan molek alih atas bawah tu tak molek. Jadi tu pun Nabi kata menipu rosh. Nah. Curang dia. Rosh curang kepada orang oh, Islam semua sekali laki oh, dia. Jadi dia kena tunjuk dia. Benda-benda tak molek tu jangan susu. dia ha, kena rajak ni tak molek sini dah. Ha, walaupun dia tak rasa takut orang tak beli gegar apa dah. Ber -ber Berlaku jujur dah. Anjuran untuk memberikan teng waktu tu tenggang waktu tu pembayar bagi orang yang sedang mengalami kesulitan diriwayatkan dari Abu Hurairah dari Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda kana tajrun yudayinun nas fa idza raa mu'siran fa qala qa qa li fitnihi tajawaz anhu la'alla Allah ay tajawaza anna fatajawaza Allah anha fatajawaza Allah anhu ada seorang pedagang yang memberikan hutang kepada orang-orang jika ia melihat seorang yang sedang berhutang di dalam keadaan susah kesulitan ekonomi, maka ia pun berkata pada para pembantunya, berilah ia keringanan pembayaran hud, penghapusan hutang. Semoga Allah memberikan keringanan kepada kita pula, maka Allah pun memberikan keringanan, yang ini pengampunan padanya. Ada sahih, ada orang berkhari. Okay. okay, mendalam, mendalami pengetahuan agama sebelum terjun ke dunia perdagangan. Hmm. Sebelum nego ni, bukan nak nego kahwin saja dah. Bahkan kita nak nego pun, kita nak belajar perniagaan ni fiqh al-buyuk eh, fiqh jual beli ni supaya kita tidak terlibat dengan riba terlibat dengan benda haram dah Mendalami pengetahuan agama sebelum terjun ke dunia perdagangan. Rasulullah SAW bersabda, "Talabul ilmi fardhatun ta 'ala kulli muslim." Menuntut ilmu itu adalah kewajipan bagi setiap muslim. Hadis sahih hadis riwayat Ibn Adi dan Al-Bahaqi dari Anas. Sebagaimana tersebut dalam As-Sahih al Al-Jami' 3913. Asy-syaukan menjelaskan mendalamnya pengantauan agama diperintahkan oleh Al-Quran dan hadis-hadis yang sahih. Perintah ini tidak hanya dikhususkan dalam satu ragam pengantauan agama sahaja. Melainkan dalam semua disiplin ilmu dan ragamnya sehingga pengantauan mendalam tentang dunia perdagangan yang dimiliki pedagang masuk di bawah dalil-dalil umum tersebut. Ya, termasuklah. <tuh> ragam pengantauan agama pasti berbeza bagi setiap orang oleh kerana itu pedagang yang berhubungan langsung dengan jual beli misalnya lebih memerlukan yang berkaitan dengan apa yang sering digelitinya itu daripada orang lain yang jarang bergelut dengan masalah jual beli. Jadi dia ya, asalnya fardu kifayah. Banyak kau ni nak fardu ain itu semai belah tapi ada orang yang nak beli dia terpaksa tahu fiqh uh, buyuk ni bab berniaga ni nak bab jual beli dalam perbankan dalam Islam dah jadi dia kena belajarlah. Jadi asalnya fardu kifayah jadi fardu ain. Oh nak beli kau nak jual apa sekadarnya perlu belajar dah kalau terlibat lebih besar perniagaannya plek-plek tambah-tambah internet lagi banyak yang wajib tahu dah asal fardu ...hanya jadi fardu ain bagi orang yang terlibat dalam perkara tersebut Imam Nawawi menegaskan diharamkan melangkah ke dalamnya ke dalam dunia jual beli dunia perniagaan eh? kecuali setelah mengetahui syarat-syaratnya Al-Majmu' Al karya Nawawi di satu halaman 50 jadi di mana kata Haram Kalau kita nak nego Kalau kita tak tahu syarat-syarat Aku Abu Malik katakan Kerana melangkah ke dunia bisnes Dan terjun ke dalam bidang ini Tanpa bekal pengetahuan yang boleh digunakan Untuk membedakan antara yang mubah dan yang haram Angka menghantarkan seorang untuk memakan harta yang haram Oleh kerana itu Sebelum memasuki bidang ini Orang yang berakal Hendaknya mengetahui hukum-hukumnya Kita belajar Malik dulu Tambah-tambah dunia modern Dunia bisnes online ke apa kena cek molek supaya kita ni tidak terperangkap dalam unsur riba atau unsur gharar, tipu tidak ketidakjelasan dan haram dia. Jadi, Dan sebab itu kena belajar molek dan praktik yang upaya untuk betul-betul atas landasan ajaran Islam. Wallahu a'lam subhanakallah wa hamdika subhanakallah wa wa hamdika subhanakallah wa wa